Apabila kita tidak mampu berkorban di dalam dunia ini untuk akhirat, kita takkan dapat akhirat, tuan-tuan. Kita takkan dapat akhirat. Tuan-tuan, apa yang Nabi sebut atas kita? Nabi kata apa? Tidak akan masuk syurga orang yang di dalam hatinya ada sifat sombong dan riak, walaupun sebesar zarah. Nabi kata tidak akan sekali-kali. Cuba kita tengok dalam diri kita, apa kesombongan aku? Sebab itu tuan-tuan, tiap-tiap pagi Jumaat, sujud sejadah, innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dzukkiru biha kharru sujada wa sabbahu bihamdi rabbihim, ayat ujung, wa hum la yastakbirun. Allah ingatkan kita setiap minggu. Ini bukan cerita, tuan-tuan, fadilat sujud. Siapa sujud sejadah pagi ni, minggu ni diampun, minggu depan diampun, minggu lepas diampun. Yang ni fadilat. Tuan-tuan tengok apa ayat surah Sajadah daripada awal hingga akhir. Rakaat kedua Al-Insan. Apa yang Allah didik kita setiap minggu supaya kita jadi apa sebenarnya. Dan ketika sujud, perkara ini setiap minggu, tuan-tuan, bahawasanya orang yang beriman dengan ayat Allah, innama yu'minu bi ayatina alladhi idza dzukkiru biha, apabila diingatkan, dia beri peringatan, mereka buat apa? Kharru sujada, mereka bersegera sujud dengan Allah. Maka ulama menyatakan sujud itu adalah ta'ah. Mereka akur dengan perintah Allah, mereka ikut dengan perintah Allah, mereka sentiasa akur. Sujada wasabbahu bihamdi rabbihim, mereka memuji Allah. Tuan-tuan, mereka ni siapa? Allah jelaskan kepada kita, wahum la yastakbirun, mereka yang tak sombong dengan peringatan Allah, mereka yang tak sombong dengan peringatan Allah. Tuan-tuan, Allah tunjukkan kepada kita banyak perkara apa terjadi dengan iblis yang sombong dengan Allah. Asalnya sombong saja, tuan-tuan, akhirnya kufur. Asalnya sombong saja, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Asalnya sombong. Orang kata sombong tak apa, ustaz. Tuan-tuan, bila dia mula jadi besar, maka iblis kufur dengan Allah. Asalnya syirik khafi, ya. Sombong ni syirik khafi, riak ni syirik khafi. Ketika membesar sombongnya, dia mula kufur dengan Allah. Dia ajak orang kufur dengan Allah. Dia ajak orang keluar daripada Islam. Dia ajak orang lari dari kebenaran. Asalnya sombong. Benda nampak macam tak ada apa-apa, sombong tak ada apa-apa. Ketika dia bagi peringatan, tak ada apa-apa. Ketika dengar akan peringatan, tak ada apa-apa. Tuan-tuan, kita rasa kita lebih hebat daripada Allah. Kita tak cakap, tapi kita buat macam tu. Apabila dilihat tentang Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik, untuk melaksanakan korban, untuk berkorban, untuk melaksanakan haji, tuan-tuan, mesti ada pertolongan Allah. Sebab itu seorang ulama ia menyatakan, ketika seseorang itu memakai ihram, dia berkata kepada muridnya, apakah kamu telah bersedia untuk menanggalkan seluruh perkara yang haram dalam dirimu ketika kamu menyarung pakaian ihram? Tuan-tuan, kalau kita lihat haram dalam ihram tak munasabah, tuan-tuan. Bila kita telah niat haji ataupun umrah, pakai saja ihram. Haram di dalam ihram tak munasabah, tuan-tuan. Berkait dengan manasikul haj. Cabut bulu, tuan-tuan. Cabut pokok kayu.
Apa kaitannya dengan haji, tuan-tuan? Apa kaitannya sebenarnya? Jangan berkelahi. Apa kaitannya? Jangan tutup kepala. Apa kaitannya? Jangan pakai minyak wangi. Apa kaitannya dengan manasikul hajj? Tetapi bila kita lihat tentang ihram di dalam perkara yang haram di dalam ihram, Allah didik kita, adakah kamu boleh akur dan patuh dengan perintah Allah walaupun perkara itu tidak ada berkait dengan haji dan umrah. Allah didik peribadi kita menjadi orang yang baik, hattakan jangan cabut bulu-bulu yang ada pada tubuh. Kamu akur atau tidak? Jangan berkelahi, kamu akur atau tidak? Tetapi setelah kita menanggalkan kain ihram, kita mula melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tak dapat jadi insan yang baik. Sebab itu ulama dia berikan panduan kepada kita, tuan-tuan. Orang yang sanggup berkorban ini, kata ulama, dia perlu ada beberapa perkara di dalam diri untuk ia mendapat sebagai seorang hamba yang diterima oleh Allah dan dimuliakan oleh Allah, seperti mana 3 insan. Pengorbanan Nabi Allah Ismail, Nabi Allah Ibrahim, Siti Hajar. Kita sebut sampai sekarang dan tandanya ada, tuan-tuan. Hasil pengorbanan Siti Hajar sampai sekarang kita nikmati pengorbanannya, iaitu ma'u zamzam. Kita besok mati, siapa ingat dia? Anak kita tengok anak kita nombor 1 sampai nombor 7. Kita boleh harap tak anak kita akan tolong kita lepas kita dikebumikan di liang lahat? Atau mereka tak pedulikan kita? Mereka sibuk dengan harta yang kita tinggalkan. Tuan-tuan, Nabi Allah Ismail, hasil patuhnya dengan perintah Allah, Allah muliakan ia dengan Hijr Ismail, sehingga Nabi menyatakan kepada kita, siapa yang salat di dalam Hijr Ismail menyamai ia telah salat di dalam Baitillahil Haram. Allahu Nabi Allah Ibrahim AS, Allah muliakan sehingga hari ini di antara tempat yang mustajabah doa, kata Nabi SAW, iaitu di maqamu Ibrahim. Tuan-tuan, apa pengorbanan kita? Kita tanya diri kita, apa pengorbanan aku dengan agama Allah yang aku boleh banggakan? Apa pengorbanan aku dengan agama Allah yang aku boleh banggakan? Seperti mana pengorbanan sahabat, seperti mana pengorbanannya tabi'in. Apa yang kita boleh, yang kita rasa kita boleh banggalah, aku berkorban untuk agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, apa yang ulama sebut untuk kita dapat perkara ini yang diceritakan oleh Allah dan diceritakan oleh ulama? 1, maka kata ulama, bersihkan diri daripada dosa. Dosa zahir, dosa batin. Orang selalu lupa tentang dosa batin. Tuan-tuan, saya selalu cakap benda sama dalam kuliah saya. Kita rasa kita boleh duduk senang. Jangan, tuan-tuan. Kita hidup 70 tahun. Agak-agak berapa orang yang kita telah umpat? Seorang atau 1000 orang atau 2000 orang? Tuan-tuan jangan jawab. Dan dosa itu tidak akan diampunkan sehinggalah orang itu memaafkan kita. Besok
jika di dunia kita telah minta maaf, selesai. Jika kita tak minta maaf, di yaumul mahsyar kita akan tertangguh sehinggalah ia memaafkan kita. Bagaimana prosesnya? Kalau kita mengumpat orang lain, seluruh amal soleh kita berikan kepada orang yang kita umpat, dan kejahatan si fulan itu yang kita umpat diberikan kepada kita. Tuan-tuan, jika seorang, 1000 orang, 2000 orang, boleh tak kita masuk jannah Allah?